Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Berdiri bersama dengan saya petang ini ialah Datuk Dr. Rohizat, Dr. Nohayati Rusdi dan juga Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 6 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 8,971 kes, iaitu bersamaan dengan 96.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 25 Ogos 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 11 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,285 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kumpulan jangkitan COVID-19 adalah 189 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 11 kes baru yang dilaporkan hari ini, 2 kes adalah kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan 1 warga negara Malaysia dan 1 bukan warga negara. 2 kes import tersebut adalah dari negara Filipina, 1 kes di Selangor dan Indonesia, 1 kes di Selangor. Kesemua 9 kes penularan di dalam negara adalah di kalangan warga negara Malaysia. Perincian kes adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 7 kes, iaitu 5 kes daripada kluster Tawar. Kluster ini akan diperincikan sebentar lagi. 1 kes saringan pra-pembedahan ataupun sebelum pembedahan di Hospital Sultan Abdul Halim dan seterusnya dipindahkan ke Hospital Sultanah Bahia. 1 kes saringan yang bergejala dan di negeri Selangor, 1 kes dalam siasatan. Beliau tidak bergejala dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Dan di negeri Perlis, 1 kes severe acute respiratory infection ataupun SARI di hospital, dikenal pasti di Hospital Tuanku Fosia. Sehingga kini terdapat 8 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 6 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kes kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 125 kes, iaitu bersama dengan 1.35% daripada jumlah keseluruhan kes. Perkembangan situasi kluster Tawar di negeri Kedah. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 5 kes baru yang dilaporkan bagi kluster Tawar pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kes dalam kluster ini 70 kes setakat ini. Kelima-lima kes baru ini melibatkan pelajar-pelajar sebuah sekolah rendah di negeri Kedah. Mereka telah dikenal pasti melalui pengesanan kes secara aktif ataupun active case detection dan saringan kontak rapat kes-kes positif kluster ini. Hasil siasatan mendapati mereka adalah kontak rapat kepada kes 9,197 yang merupakan seorang pelajar prasekolah. Kes ini telah dilaporkan pada 16 Ogos 2020. Sehingga 25 Ogos 2020 jam 12 tengah hari, seramai 3,547 orang telah disaring dalam kluster ini. Pecahan saringan mengikut negeri yang terbabit adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 3,018 orang telah disaring dan 59 kes dikesan positif COVID-19, 2,717 individu adalah negatif dan 242 individu masih menunggu keputusan. Di negeri Pulau Pinang, mereka yang telah disaring adalah 518 individu dan 11 kes dikesan positif COVID-19 di negeri Pulau Pinang dan 507 individu adalah negatif. Di negeri Perak, kekal 11 kes telah disaring dan diuji dan di mana semua adalah negatif dan tiada saringan baru dilaksanakan. Saringan kontak rapat dan aktiviti di lapangan akan diteruskan. Situasi semasa kluster ini dan lain-lain kluster akan dimaklumkan dari semasa ke semasa. Kementerian ingin mengingatkan semua pihak sekolah supaya mematuhi
prosedur operasi standard iaitu SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan Majlis Keselamatan Negara, termasuk SOP sebelum, semasa dan selepas sesi persekolahan. Ibu bapa juga perlu memainkan peranan penting menasihati dan mendidik anak-anak mereka yang masih bersekolah tentang amalan-amalan yang perlu dipraktikkan bagi mencegah jangkitan COVID-19 di dalam bas sekolah, bilik darjah dan semasa sebarang aktiviti ataupun kurikulum. Seterusnya, Kementerian Kesihatan ingin mengucapkan terima kasih kepada semua petugas barisan hadapan dan belakang tabir serta rakyat Malaysia yang telah sama-sama berusaha keras bagi mengekang penularan jangkitan COVID-19 di negara. Bagi memastikan tiada penularan jangkitan, pematuhan kepada undang-undang dan SOP yang telah dikeluarkan oleh kerajaan adalah amat penting. Jika dibandingkan dengan situasi di beberapa negara luar, terdapat negara yang kini menghadapi ancaman gelombang baru penularan COVID-19. Perkara yang sama boleh berlaku di Malaysia jika kita leka dan ambil mudah situasi di Malaysia. Kawalan sempadan perlu terus dipertingkatkan dengan kerjasama pelbagai agensi bagi mengekang aliran kemasukan individu yang berpotensi dijangkiti COVID-19 ke dalam negara. Daripada 3 April 2020 sehingga 23 Ogos 2020, seramai 104,188 rakyat dan pemastautin tetap telah disaring dan diuji, di mana 103,289 telah dikuarantinkan sama ada di rumah ataupun pusat kuarantin. Kes positif COVID-19 yang dikesan pula adalah sebanyak 899 kes, di mana mereka telah diasingkan dan dirawat di hospital. Sekiranya terdapat kelemahan, sistem ini akan ditambah baik dari semasa ke semasa. Kementerian ingin mengingatkan semua petugas barisan hadapan untuk terus patuh kepada rangka kerja, panduan amalan dan tata cara pengurusan kes di lapangan. Sekiranya menghadapi sebarang cabaran, kerumitan maupun halangan dalam menjalankan tugas, pihak atasan perlu dimaklumkan segera agar ia dapat dirungkai dan diselesaikan secepat mungkin. Ini adalah penting untuk memastikan undang-undang serta SOP dipatuhi dan petugas barisan hadapan adalah terlindung daripada jangkitan penyakit serta sebarang cabaran dalam melaksanakan tugas di lapangan. Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 iaitu Akta 342 adalah amat penting untuk digunapakai bagi memutuskan penularan jangkitan COVID-19. Ketidakpatuhan terhadap akta ini akan meningkatkan risiko keboleh jangkitan dan penularan penyakit. Sekali lagi diingatkan kepada semua petugas untuk patuh kepada panduan amalan dalam pelaksanaan tugas, dan dua, dan orang ramai untuk terus patuh kepada peraturan serta SOP yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Masyarakat memainkan peranan yang amat penting dalam mematuhi sepenuhnya akta ini dan segala SOP yang telah ditetapkan, tidak kira siapa dan di mana sekalipun. Hanya dengan kepatuhan 100% terhadap akta ini, kita dapat bersatu dalam peperangan terhadap musuh kita yang sama iaitu COVID-19. Kementerian berharap orang ramai agar kekal berwaspada dan terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan seharian, iaitu elakkan 3S dan 3C. Kawasan yang sesak iaitu crowded places, elakkan kawasan yang sempit, confined spaces, dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat, a close conversation. Amalkan 3W iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, memakai alat pelitup muka di tempat awam yang telah diwajibkan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara mulai 1 Ogos 2020 atau bergejala dan warn iaitu amaran daripada Kementerian Kesihatan yang boleh berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman dan bersentuhan. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung.
lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhlah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu S, syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. O ialah orang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan fizikal diamalkan pada setiap masa, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan Kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan yang sewajarnya dijalankan secara berterusan. Dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 453 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 25 Ogos 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang telah dikenal pasti ialah 24,447 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 20,874 bersama dengan 85.4%. Jumlah kes positif kekal 733 kes iaitu 3.5%. Mereka yang bergejala kekal 98 kes iaitu 13.4%. Mereka yang tidak bergejala dan positif kekal 635 kes iaitu 86.6%. Seterusnya, laporan saringan COVID-19 di 464 pasar di seluruh negara sehingga 25 Ogos 2020. Jumlah peniaga, pekerja dan lain-lain yang dikenal pasti ialah 46,749 individu. Jumlah sampel diambil dan diuji ialah 36,915 individu bersama dengan 79%. Jumlah kes positif kekal 287 kes iaitu 0.58%. Mereka yang bergejala kekal 38 kes iaitu 13.2%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 249 kes iaitu 86.8%. Seterusnya, dimaklumkan saringan COVID-19 di 432 pusat jagaan warga emas sehingga 25 Ogos 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang dikenal pasti ialah 18,268 individu. Jumlah sampel diambil dan diuji ialah 16,425 individu bersama dengan 89.9%. Jumlah kes positif kekal 47 kes bersama dengan 0.3%. Mereka yang bergejala kekal 11 kes iaitu 23.4%. Dan mereka yang bergejala dan positif, tidak bergejala dan positif ada kekal ialah 36 kes iaitu 76.6%. Seterusnya, dimaklumkan rakyat Malaysia dan pemastautin tetap yang pulang dari luar negara dari 3 April sehingga 25 Ogos 2020 dan didapati positif COVID-19 adalah sejumlah 901 kes. Dan pada hari ini ada pertambahan 2 kes, iaitu rakyat Malaysia yang pulang dari Filipina dan seorang bukan warga negara yang pulang dari Indonesia. Seterusnya, dimaklumkan jumlah kumulatif warga asing yang disaring dan diuji COVID-19 sehingga 25 Ogos 2020 adalah sejumlah 76,256 individu. Jumlah kes positif yang dikesan adalah 2,741 kes iaitu bersama dengan 3.6%. Daripada jumlah tersebut, 46 kes masih dirawat dan diasingkan di Hospital Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan tiada kes yang dirawat di ICU ataupun unit rawatan rapi. Dan jumlah kes kematian kekal 6 kes bersama dengan 0.22%. Dimaklumkan laporan kluster depo tahanan imigresen sehingga 25 Ogos 2020. Kluster depo tahanan imigresen Bukit Jalil, individu yang disaring kekal iaitu 1,662 dan jumlah kes positif kekal 653 kes dan melibatkan 650 bukan warga negara. Depo tahanan imigresen Sepang, depo tahanan imigresen Semenyih dan depo tahanan sementara imigresen Putrajaya telah pun tamat tempoh pemantauan lebih pada 28 hari. Dan dimaklumkan sehingga 25 Ogos 2020, 89 kluster telah tamat tempoh pengawasan dan pemantauan untuk tempoh 28 hari. Pada hari ini, kluster Sentosa telah pun tamat pengawasan, iaitu melibatkan 31 kes
yang merangkumi 29 warga negara dan 2 bukan warga negara, dan tiada kes kematian di dalam kluster Sentosa. Seterusnya, yang kedua ialah kluster Satok di Kuching, Sarawak, melibatkan 4 kes dan kesemuanya ialah warga negara dan tiada kematian. Dan juga kluster yang tamat hari ini ialah PUI Melbourne, iaitu di Kuching, Sarawak. 3 kes telah dilaporkan dan kesemuanya melibatkan warga negara Malaysia dan tiada kematian di kluster PUI Melbourne. Dan yang terakhirlah kluster kejuruteraan Kuching di Kuching, Sarawak, melibatkan 8 kes. Kesemuanya ialah warga negara dan tiada kes kematian dilaporkan. Seterusnya, dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 25 Ogos 2020, iaitu kluster yang kluster Tawar di Kedah ada pertambahan 5 kes, menjadikan jumlah keseluruhan kes ialah 70 kes. Dan setakat ini kita dah melaksanakan saringan sebanyak 3,547 kes. Dan dimaklumkan kapasiti harian 58 makmal COVID-19 yang menjalankan ujian RT-PCR setakat 24 Ogos 2020 adalah sejumlah 38,236 ujian seharian. Semalam kita berjaya melaksanakan 6,882 ujian yang bersamaan dengan 18%, dan masih ada data-data negatif yang belum sempat disalurkan kepada Kementerian Kesihatan daripada makmal-makmal swasta dan universiti. Dimaklumkan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 untuk pesakit sebelum menjalani pembedahan di Hospital Kementerian Kesihatan sehingga 24 Ogos 2020 adalah sejumlah 106,206 pesakit. Daripada jumlah tersebut, kes yang positif adalah 55 kes bersamaan dengan 0.05%. Dimaklumkan juga laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen sehingga 24 Ogos 2020 adalah sebanyak 166,700 ujian telah dilaksanakan. Jumlah kes yang dikesan positif adalah 370 kes ujian bersamaan dengan 0.2%. Jadi dapat kita simpulkan hari ini 11 kes positif COVID-19 telah dikesan. 2 adalah kes import tidak bergejala, iaitu 1 kes pulang dari Indonesia dan 1 kes pulang dari Filipina. Dan kita ada 9 kes penularan tempatan, iaitu 1 kes saringan bersasar di Selangor, 1 kes severe acute respiratory infection dikesan positif di Hospital Tuanku Fauziah Kangar Perlis, 5 kes daripada kluster Tawar iaitu generasi ketiga, 1 kes saringan sebelum pembedahan dan 1 kes saringan bergejala di Kedah. Jadi saya buka kepada sebarang pertanyaan dan soalan, dipersilakan. Selamat petang Tuan Sri. Terdapat laporan mengatakan golongan kanak-kanak berpotensi atau berupaya jadi silent super spreader kerana hasil saringan kanak-kanak menunjukkan mereka punya high viral load dan kebanyakan tak bergejala atau asymptomatic. Jadi boleh komen? Ya, jadi kita dapati ada laporan mengatakan kanak-kanak yang menyebarkan penyakit COVID-19. Jadi pada kita setakat ini kita tidak kesan kanak-kanak menjadi active spreader dalam kluster-kluster yang tertentu. Walaupun bagaimanapun ada peratusan kanak-kanak yang terlibat tetapi tidak menjadi super spreader. Jadi apa yang pasti ialah yang tindakan kita. Kalau kita kenal pasti kanak-kanak tu ada gejala dan kita kena buat pengasingan dan juga pastikan itu ialah intervensi kesihatan awam dilaksanakan secepat mungkin. Dan kanak-kanak yang positif kita perlu asingkan dan dirawat di hospital. Jadi itulah cara kita mengawal jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Assalamualaikum Tan Sri. Bagaimana jangkitan terhadap 5 pelajar sekolah yang hari ini dilaporkan itu berlaku? Adakah dia naik bas sekolah bersama ataupun bagaimana? Dan adakah sekolah tersebut telah ditutup? Terima kasih. Ya, sekolah tersebut telah pun ditutup, tetapi yang pasti kita tengah menjalankan siasatan. Ada kemungkinan jangkitan tu kepada daripada seorang ibu kepada anak dan anak tersebut ada berkawan dengan di sekolah yang sama dan menjangkiti rakan-rakan sekolah. Iaitu generasi yang ketiga, bukan generasi pertama ataupun kedua. Jadi walaupun kita tengah menjalankan saringan dan juga siasatan
terhadap mereka yang terdedah kepada kanak-kanak tersebut. Assalamualaikum Tan Sri. Saya ada dua soalan kat sini. Soalan pertama berkenaan dengan PKPD bersasar di dua buah kampung di Perlis dan empat mukim di Kedah akan ditamatkan esok, iaitu lebih awal daripada yang dijadualkan pada 31 Ogos. Jadi PKPDB sebelum ini dilaksanakan ekoran penularan COVID-19 bagi kluster PUI Siva Gangga. Jadi adakah penamatan awal PKPDB ini atas nasihat KKM? Dan soalan kedua saya berkenaan dengan adakah KKM sudah mengenal pasti sama ada kluster Tawar juga adalah mutasi jenis D614G yang boleh menyebabkan COVID-19 menjadi 10 kali ganda lebih mudah berjangkit? Terima kasih. Itu kalau kita lihat yang tempoh yang kita laksanakan di Perlis, iaitu di Salang. Apa yang kita lihat ialah tempoh yang kita laksanakan tempoh tersebut. Jadi kalau tak salah saya adalah lebih pada 14 hari dah. Jadi bila lebih berapa 14 hari, hari ini ialah hari ke-16 dan tiada kes baru dikesan, iaitu di kawasan tersebut. Jadi bila tak ada kes baru yang dikesan, jadi walaupun perancangan ialah untuk ditamatkan 31 Ogos, kita telah pun bersetuju untuk tamatkan iaitu Temco di kawasan tersebut pada 26 Ogos. Tetapi pemantauan masih dijalankan. Hanya Temco saja yang kita telah tamatkan. Jadi kita tamatkan sebab test kedua, ujian kedua telah pun dijalankan dan semua didapati negatif. Jadi lebih daripada tempoh 14 hari, iaitu tempoh inkubasi tersebut. Dan yang kedua ialah kluster Tawar. Memang kita dapati kluster Tawar ni jangkitan dia ataupun keboleh jangkitan dia adalah tinggi. Iaitu sekarang ni masih kita telah mengambil ujian ataupun swab ataupun virus tersebut di makmal. Dan makmal akan cuba asingkan virus tersebut sebelum kita boleh kuturkan dan bacakan genomik tersebut. Jadi siasatan sedang dijalankan, tetapi sekarang ni kita tak pasti. Walaupun kita boleh syak ada perubahan daripada mutasi, tetapi kita tak dapat sahkan lagi. Walaupun kalau kita lihat kluster Siva Gangga dah tempoh lebih pada 2 minggu kita tak ada kes kluster Siva Gangga, tetapi siasatan ataupun penyidikan masih dijalankan di makmal. Setakat ini 3 kes didapati positif, iaitu ada mutasi D614G. Iaitu kalau kita lihat mutasi ini hanya mengatakan ada kejangkitan, keboleh jangkitan dia lebih tinggi, tetapi dari segi virulence ataupun keganasan virus itu adalah lebih kurang sama dan bukan ada komplikasi dari segi rawatan pun. Good evening, Tan Sri. I have 3 questions today. The first one is about imported cases. We have seen imported cases lately, including non-Malaysians, quite a lot of non-Malaysians. Was wondering if the ministry is considering giving some advice to maybe close the borders to non-citizens who are coming from countries with a high number of cases, like India or United States. That's the first question on imported cases. The second question is about Sungai Buloh medical officers. We have seen some claims into, you know, medical officers not being paid allowances or COVID-19 claims for a few months. Was wondering if the ministry has looked into this and what is the result of the ministry's investigation, since they are our frontliners and, you know, been working very hard on the pandemic. And the third question, Tan Sri, is on the minister who was recently compounded RM1,000. So the ministry mentioned that the compound was issued on August 8th. And was it? I think there's been some concerns, you know, or questions whether the compound was backdated or, you know, done in response to pressure. So just wondering if Tan Sri would like to respond to that, and also if any of the family members of the minister or any of his entourage, did they also follow the home quarantine order? Thank you. All right, thank you for the 3 questions. The first is imported cases. Certainly, we are looking into imported cases. Yesterday, for example, we are seeing 8 cases from imported cases. Imported cases increasing. What we are concerned is that when we look into other countries, for example, in Korea, so they reported 2,600 cases within a period of 10 days. Although once upon a time, they managed to achieve better control and containment of the virus. So we also see this in Hong Kong, Japan,
Australia and New Zealand. So we need to be vigilant, and certainly I think our recommendation is to tighten the border, not to ease the border, but tighten the border. So we are looking into steps, how can we tighten the border through immigration department and even through our armed forces to look into the illegal entrance to our country. So I think that's a very important step that we need to take, and hopefully we can control the infection bringing into the country. Second, in regards to Sungai Buloh, I think the claims also I just got to know about it. So I re-informed our pengurusan site bahagian kewangan to look into this, to address this issue as soon as possible. This was not raised to my attention. But more importantly is that we need to address this as soon as possible. But it's not all the hospital. I think certain people, certain of the officers, I was told that the submission of the claims were not complete, etc. But I think we need to look into the details and facilitate as soon as possible. This is not right to our officers on the ground, especially the frontliners. So this will be addressed by our administration, and hopefully as soon as possible. Then the third issue, certainly that this is what we, all of us here, we were not informed. We only been informed last week. And what we did, the first thing is to instruct internal investigation. And yesterday only I got the report from internal investigation, a full report, what happened from the ground, and we were not informed. So it's very important for our frontliners, whatever happened at the ground level, to inform us or inform the superior so that action can be taken as soon as possible. So, but more importantly today is under police investigation. So police is also part of our enforcement under the Act 342. So under Section 3, we already empowered the police. Thereby, the public officer, police, AG, they are also part of the enforcement of the Act 342. So we will leave the police to do all the investigation and take the necessary action. So I hope that the police will do a good job and then address this issue as soon as possible. Yeah. Yeah, Dato Sri. I have two questions. First question is last week many European countries has got their new high increasing daily cases. So for Malaysia side, could you give a summarize and assessment how many people have been infected by the new super spreading type D614G virus, and how many people died of this type or seriously ill? Are the new virus be totally under control? And what will be the differences from the previous after the containment policy after 31 August? Thank you. Right, thank you very much. So the mutation, I think this virus continues to mutate. And what we know is that this is a spike a protein virus mutation. So you look into the surface of the virus, there's spike. That spike is actually a mutation on a spike. So it's been reported in the lab that the infectivity is increases with the mutation of the spike. This mutation was found in February and circulating in the Europe as well as other countries. But in Malaysia, we only noted two clusters. There is the Sivaganga cluster and the cluster Ulu Tiram. These are the two clusters noted to be positive. And perhaps the trend of mutation, the virus is mutating, so it's replacing the circulating virus that is the current circulating virus to a new mutating virus that is mutation virus that is a D614G. But it's not deadlier than the circulating virus before, and it's not complicated in terms of treatment. It is almost the same with the circulating virus. It's only thing that been reported is we see that is the infectivity is much higher. So certainly when we look into Sivaganga and also now cluster Tawa, we are suspecting whether cluster Tawa is also a part of the mutation or the spike protein of D614G. But we have to confirm in our lab first before we can make any statement out of it. So although our suspicion is high, but we have to, at this point of time, we cannot confirm cluster Tawa as the new mutated or the mutation of D614G.
So we hope that whatever said and done, our public health action intervention is still the utmost important. So although the virus infectivity is very high, but our action plan at the field, at the ground, is very important for us to contain the infection using public health measures. And you can see, for example, Sivaganga is also we noted there is actually a mutation, but our public health intervention has managed to contain the infection. For the last 2 weeks, we do not have any more infection from that cluster. So at the end of the day, it is how we use public health intervention to contain the infection. It's more important. Yeah, so you have suggested to prolong the RMCO after 31 August. Well, the announcement would be made by the Prime Minister, but certainly we look into factors, the global situation, local situation, and even our regional situation before we put up a complete, comprehensive suggestion to the Prime Minister. And the Prime Minister will make the announcement, not me. Yeah, my second question is about the vaccine. You have told that the WHO has confirmed that the D614G virus type has appeared in February, which also have been detected in Beijing's second wave. So does that mean the vaccine and the researching now still effective? And is it some new progress in Malaysia's vaccine negotiation, and what will be the plan in the future? Thank you. Right. When we look into the vaccine, so vaccine development depends on the genomic location. So if the genomic location is actually spike protein, probably it will be affected. But most of the vaccine that been a trial or studied, they are not in the spike protein mutation. So in that case, it may not be affecting, the mutation would not be affecting the vaccine. But in our progress in negotiation with the three companies so far, but we have not started any phase three clinical trial in Malaysia. So we hope that we can be considered to use Malaysia as to do the phase three clinical trial. So far, we have not concluded that Malaysia has been identified as the hub for phase three clinical trial. So although there are two vaccines being registered, but we need more information from the phase three clinical trials. Hi, Tan Sri. Yeah. Just a follow-up. Tan Sri, you mentioned that the ministry was not informed about the minister breaking home quarantine rules. But then the ministry also said that the compound was issued on August 7th. The statement is, we are not in the know. Not the ministry. We are not in the know. So in terms of, we only got to know last week when this was raised by the media. So what we did is we started the investigation, because the DG, the DPT DGs, and also the head of infectious diseases department are not been informed. So I think that's the reason why we instructed the internal investigation. But was the compound backdated? As I said, this case is under the police investigation. And once it's under police investigation, so it's not appropriate for me to comment, because it will be prejudiced to the police and etc. So I think we leave it to the police to investigate this case, and then we wait for the report from the police. Okay, thanks. Hi, Tan Sri. Just to follow up on that, does the ministry have any travel advisory for business travels to countries with, you know, a high number of COVID-19 cases, such as Turkey? And also, was there any family members or members of the entourage that accompanied the minister during the trip, and were they screened? Thanks. Thank you very much for the two questions. Now, I think when we look into, we are still in the MCO, that is actually recovery MCO. So we do not encourage a travel to other countries. More so, you know, 188 countries are affected. So the risk of getting the infection is obviously there. So that's number one. So we hope that we can tighten our border in and out the country, inbound and outbound. So that is, and we are watching closely the development in other countries. So, but our fear now is looking into the countries that once upon a time a gold standard, like Korea, etc. So if Korea is having
issues and challenges. So we need to be ready, prepare for the worst and hope for the best. I think we are watching closely, and certainly we are not going to ease our border but tighten our border further. So that's one. Second, as I said, the case is related, is a police case. We leave it to the police to investigate further, to come up with an official report and etc. So we are also in the dark because we only got to know last week. So internal investigation has been done. I've seen the report, and then the report has been given to the police. So any? Jadi kalau tak ada soalan lagi, sekali lagi saya mengambil kesempatan ini untuk mengingatkan rakyat Malaysia untuk patuh kepada SOP Kementerian Kesihatan. Dan juga petugas barisan hadapan Kementerian Kesihatan juga perlu patuh kepada amalan perubatan dan juga pengurusan di setiap fasiliti. Contohnya di makmal, ada SOP dia, di klinik ada SOP dia, di hospital ada SOP dia, dan di lapangan juga ada SOP-nya. Jadi petugas-petugas kesihatan perlu patuh kepada SOP. Kita kena jaga kita kena jaga keluarga kita, dan kita kena jaga masyarakat dan negara kita. Kalau bukan kita, siapa lagi? Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.